Assalamualaikum dan selamat datang ke channel 3PDL. Hari ini kami berada di Cybersouth untuk memberikan servis mobile detailing kepada sebuah kereta Volkswagen Golf GTI MK8. Pemilik kereta ni, dia pilih 3PDL Signature Package, iaitu package detailing yang paling lengkap kami tawarkan. Package ni, dia datang sekali dengan cucian luar secara menyeluruh, pembersihan rim dan tayar, door jamb cleaning, interior cleaning, vacuum, steam cleaning dan juga carpet extraction kalau diperlukan. Pembersihan ruang dalaman pun kita buat secara terperinci. Kita apply sekali dengan dashboard and leather protectant, kita spray protection pada permukaan cat, serta kita bagi Tyre Dressing sebagai sentuhan terakhir.
Alhamdulillah, proses detailing untuk Volkswagen Golf GTI MK8 ni dah selesai. Terima kasih kepada pemilik kerana mempercayai 3PDL. Kami berharap hasil kerja ni dapat memberikan kepuasan dan menjadikan pengalaman pemanduan lebih selesa. So, sekiranya anda semua berada di sekitar Cybersouth, Bandar Saujana Putra, Shah Alam, Puchong ataupun kawasan berhampiran and korang tengah cari servis mobile detailing yang datang terus ke rumah anda atau ke lokasi anda, anda boleh layari 3pdl.com. Anda boleh buka juga kita punya Facebook, TikTok dan juga YouTube untuk kita buat tempahan. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe, hit bell notification, share kepada kawan-kawan dan kita jumpa lagi dalam video detailing 3PDL yang akan datang.